Perdana Menteri Anwar Ibrahim memberi jaminan kerajaan tidak akan mengenakan syarat untuk pembangkang menyokongnya bagi mendapatkan peruntukan. Anwar berkata sebaliknya syarat yang bakal terkandung dalam memorandum persefahaman itu hanya melibatkan kestabilan kerajaan bagi menjamin ekonomi negara. Kita bagi mandat kepada TPM Datuk Sri Fadilah dan Datuk Kuasa. Dia tidak ada syarat nak sokong Perdana Menteri, kita ada seperti mana dituahmah oleh pembangkang. Perbincangan supaya kerajaan stabil dan kita tumpu kepada pertumbuhan ekonomi dengan menjamin keamanan dan stabilan. Itu yang biasanya yang kita rangkul. Yang terperinci mereka boleh bincang. Okay? Semalam Pengerusi Perikatan Nasional Muhyiddin Yassin berkata kerajaan ketika ini hanya setuju mempertimbangkan peruntukan kepada Ahli Parlimen Pembangkang belum bersetuju sepenuhnya. Bagaimanapun, Ahli Parlimen Paguh itu berkata mereka tidak mengetahui syarat terkandung dalam memorandum persefahaman akan dirangka untuk rundingan seterusnya. Zahrul Alamiah Syahir, Berita FMT.